Eh, nasib baik Makcik Tri find out about new resources eh. Kebetulan pula kita nak keluar. Bawa sekali benda ni. Dia bawa apa? Oh, bawa. Oh, tafsir. Dia ada tafsir. Dia sama buku agama. Ada bayaran ke tidak? Ada. Very minimal lah. Minimal. Oh, sebab dia dah nak untuk masjid. So, it's okay lah kan. Hari ni dia dekat Al-Kaf tau. Apa yang miss boleh pergi kat mana nanti? Ar-Raudah. Ar-Raudah. Dan Al-Mu'minin. You follow their socials lah. You don't follow, you won't know where they are. Diorang selalu ada kat masjid kan katanya kan. Tiap bulan kan. Eh, home pun ada. Ah, home. Oh ya, boleh collect juga. Assalamualaikum. Baju kat mana? Baju and bag. Terima kasih. Sama. Yang ni. Yang ini kena measure kan? Kena weigh. Okey. Susun tompok pun boleh eh? Okey. 1.65 kilo. So total $8.25. Bayar macam mana? Cash atau pina pun boleh. Oh, dah ada pina. Okay. Okay dah. Boleh? Terima kasih. So, you all jangan lupa tau. Follow Renewed Resources. Untuk know where they get the updates. Mana is the next place they going to do this. Rather than you throw kan. As well, you donate to the masjid lah kan. Correct. Then, diorang also boleh collect daripada rumah kalau korang malas nak keluar. Macam kita ni rajin keluar. Kita lebih rajin. Okay. Bye. Jap-jap nak cakap, drop off is also possible depending on the location of the masjid lah eh. Asalkan tak mengganggu other road users. Okay, bye.